Bila wak kuliri kesyukuran dalam majlis kahwin, boleh tak terima duit yang orang holok? Ha. Kita wak kenduri, tak kira kenduri kahwin, kenduri apa pun, ataupun majlis-majlis apa, kemudian ada orang bagi duit. Dia kata, boleh tak? Contoh kenduri kahwin, kita nak terima. Nah, jawabnya, tuan rumah yang mengadakan kenduri harus hukumnya pada asal menerima hadiah orang ramai. Duit ni sebenarnya hadiah. Zaman dulu kita tanya orang tua-tua dulu lah. Orang dakwi duit, orang beri buah-buah. Nak, orang tanam naka, bawa naka. Orang zaman dulu tak payah piti. Belum jepung hari tu. Nak, orang hak kelaut, hak mari ikan krisi kalau pergi kat orang kahwin. Nak, pasal dia orang kahwin, piti hadau zaman dulu. Nah, orang hak tanam padi, hak mari berah. Orang hak beli ayam, hak mari telur. Nah, orang tanah duku, awak mari duku. Nah, orang jual kain pasar, awak mari kain adiah. Orang zaman dulu, jarang WPT. Nah. Lening, orang dah awak mari dah hadiah gitu. Tapi orang ambil rekah belaka, pakai WPT belaka. Nampak? Jadi WPT itu asal hadiah. Nampak? Jangan kita ingat, WPT adalah satu syarat nak pergi majlis orang kahwin. Tapi hadiah saja. Nah, Nabi kata tahadau tahabbu. Salinglah mengunjuk-unjukkan hadiah, maka datanglah rasa saling kasih sayang. Nah, yang kata tak boleh terima, tak boleh terima tu niat nak piti orang. Awal-awal lagi nampak buat kenduri kahwin. Ha, dia buat kenduri, kegi utung boleh banyak kegi. Nampak, hak tu baru tak boleh terima. Jadi tak ada pahala dia buat wi makan kat orang. Adapun dia bukan niat nak piti orang, orang beri piti boleh ambil, tak ada masalah, kerana piti itu pada asalnya hadiah sahaja. Dah. Ha. Ni bincang dah dengan tukang nyemelih. Nampak? 2-3 malam dah bincang. Nak? Ha. Dah kalau tambah speaker lagi untungnya ni, tukang nyemelih kalau tambah speaker lagi untung 2000. Faham? Ha, beres. Nampak? Ha. Gak hak baju dak aje pakai baju Melayu pakai. Hari nikah ayah baju Melayu terus. Tak je baju Melayu, biasa pakai baju biru tu sama. Nampak baju panah, pak berlubang belakang. Tak, nikah anak cik, baju Melayu, pak kocik eh. Tak cukup, beli kepe pula orang lain, boleh depan. Bagi anak piti orang, tu karuk belakang.